masakan cili besar. Oke, menu kita ayam goreng ketuk-ketuk Ramadan sudah siap. Hai kawan-kawan, hari ini saya masak menu yang simple tetapi insya Allah sedap, iaitu menu ketuk-ketuk Ramadan. Sebabkan bulan puasa, saya beri nama ketuk-ketuk Ramadan. Okey kawan-kawan, jika ingin mencuba atau nak tengok cara saya masak, okey kawan-kawan tontonlah video ini sehingga selesai dan jangan skip iklan. Okey kawan-kawan, cubalah menu saya ketuk-ketuk Ramadan. Alhamdulillah. Okey, tonton video ini sehingga selesai. Terima kasih. Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini saya nak masak menu paling ringkas. Okey, ini masak simple je. Okey, ayam ni kita masak, kita goreng. Okey, kemudian memerlukan banyak cili benggala ya, berwarna hijau sebab suami suka makan cili benggala. Okey, ini cili merah dalam 2 biji, 1 genggam daun kari, setengah labu bawang Holland. Okey, ini dalam 20 ulas bawang putih, kita pakai ketuk je. Okey, dalam 2 inci halia, 1 batang serai dan setengah labu bawang besar, boleh ganti dengan bawang merah. Okey, yang ni kita goreng ya. Kita tumis dahulu. Okey kawan-kawan, ini minyak bekas saya goreng ayam. Jadi saya tak basuh kuali lah. Tak apa kan? Ya, tak apa ya kawan-kawan. Minyak bekas goreng ayam. Okey, kita masukkan bahan yang kita nak tumis tadi. Sebab kita menggunakan bekas goreng ayam tadi, memang berbau wangi lah. Okey, masak simple je, kita letak bawang putih. Bawang putih ni kita ketuk-ketuk je, lagi pecah. Sebabkan ini bulan Ramadan, jadi saya bagi nama ayam Ramadan. Ayam ketuk-ketuk Ramadan. Ayam ketuk-ketuk Ramadan. Bawang putih ni kita ketuk-ketuk. Jadi ayam ketuk-ketuk Ramadan. Okey, kita taburkan segenggam daun kari. Ambil kau. Tahulah wangi dia macam mana. Sungguh wangi. Daun kari memanglah wangi. Kawan-kawan, kita masukkan dalam 2 sudu besar sos tomato, 2 sudu besar sos cili, agak-agak je 2 ke 3 sudu ke, 2 sudu besar sos tiram dan kicap pekat. Kicap pekat ni, kicap istimewa ni, kicap manis tau. Dia nama mudah. Ini kita letaklah dalam 3 sudu besar. Lagi bertambah wangi dengan bawang putih yang kita ketuk-ketuk tadi. Okey, masukkan sedikit air. Wangi sungguh. Kita masukkan sedikit serbuk rasa. Garam tak payah ya, sebab kicap tadi takut masih. Setiram pun ada masing-masing sikit. Okey, kita masukkan cili benggala.
Okey, sebab ini bulan puasa, jadi kita tak beranilah nak letak garam lebih-lebih ke. Kalau nak letak garam boleh, tapi letak sedikit saja sebab kita takut nanti kuah kita ini masin. Okey, masuk ayam. Dia ada meresap, kuah ni meresap pada ayam tu. Saya nak kasi lembut sikit cili Benggala tu. Ini kuah ni pekat. Kalau kawan-kawan nak berkuah, boleh tambah sikit air ya. Okay, kita masukkan cili besar dan bawang goreng. Okey, menu kita ayam goreng ketuk-ketuk Ramadan sudah siap. Okey, bolehlah kita hidang. Okey, kawan-kawan, selamat mencuba dan selamat berbuka puasa. Okey, kita tutup api dan kita lihat inilah hasilnya. Ayam masak ketuk-ketuk Ramadan. Selamat berbuka. Jangan lupa tekan tombol lonceng, like, share and comment. Bye.